Zik kena ambil ni sikit Zik. Yang boleh meyakinkan. Dia apa dua buah? Indo. Ah tu tu. Oh boy puk team. Next one, next one, next one. Sniper, sniper, sniper. Alamak. Alamak. Oh Allah, selak tu Mat. Dia dah berluasa Mat. Dia tengah panas tu. Oh, pasal tu? Chow, chow, chow. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah. Okay bro. You are so pain. Oh. Alamak, aku lupa nak buka sarapan. Oh, boleh, boleh, boleh. Allah Akbar. Pukul dia, pukul dia. Oh. Bolehlah, bolehlah. Please, please. Allah Akbar. Boleh, boleh, boleh. Nope. Boleh, boleh, boleh. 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 Oh, there's air there. Dia dah test on ni. Budak ni. Game ni mambak sebab aku terkejut dah. Aku dah agak. 12 seconds later. Oh, sakit man. Oh, fasa sentiak betul. Dia buat mistake, dia buat mistake. Allah Allah, ada lagi makhluk makhluk ni. Apa benda? Allah, oh, pandai pula dia right click. Tapi aku tak expect dia selaju tu. Mana nak go? Kuning, kuning. Kuning, kuning. Oh, no. Masukkan. Masukkan. Tapi bagus. Hei, tak tempat. Lama. Dia tu. Buat dia tempat. Apa ke benda? Alkis naik. Allah. Okey. Alamak, selur pula. Apa? Allah. Sakit, sakit, sakit. Allah Akbar. Jauh, man. Kata aku kiu je. Sniper ni. Okey. Hehehe, boy. Jangan main di situ, guys. Your middle tower is under attack. Oh, Allah. Oh, next one, next one, next one, next one. Oh, yeah. Oh, Allah, what's the matter? What's the matter? Blue. Good job. Q. Ah, no. Run, run. Tak sampai tu. Ah, tak boleh lah. Jauh apa lah. Hai, nak tengok aku juga. Oh, nice one. Let's go, let's go, let's go. Ah, kan dua ekor itu easy. Sabar, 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 sabar. Sabar, sabar, sabar. Chill down. Oh, yang macam gitu. Boleh ke? Sama. Boleh sakitnya. Oh, macam. Tak apa, aku ada jauh-jauh. Dah mati. Dah mati tu. Allah Akbar. Allah. Apa yang tokoh itu? Kena turun. Dah mati. Dah situ pandai kan. Mati kena gila. What the freak? Zul nampak dalam moment ni kau Zul? Ya? Zul, beti Zul? Boleh. Kat sini Zul? Sini tu? Zul! Zul! Zul!
Boleh, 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 boleh. Best. Ha, easy, easy, easy. Apa yang susah sangat? Wah. Alamak, aku tak nampak lah. What? Bayar dah ni, dia kau dah ni lagi. Aduh. Call, call. Call apa? Call. Call. Jackie. Oh, baik semua. Jadi, apa sikit, Zik? Ada, dah jari dah ada. Sebab mana? Okay. Susah sangat. Tapi tu ada cheese lah. Ah. Oh, nice one. Nice, ya, betul. Cool, guys. Ya tu. Sama, sama, sama. Oh. Oh, guys. Kunde, kunde. Iya ku. Iya ku. Con. Oh, GG, guys. Di mana? Di mana? Oh, GG. Next one, guys. Next one, guys. Oh, guys. Nampak tak kita boleh. Kita boleh, guys. Jangan lupa if you're masuk dulu sebelah. Eh, dia lompat kan aku mati dah, baik. Aku megazord tu. Dia duel fast roll tu. Dia nak cabar. Sini. Aku tak ada aku tak ada. Gila aku. Allah Akbar. Masuk sini silap. Ah. Okay, masuk. Allahu Akbar, guys. Apa ni dah apa ni? Entah. Oh. Ciao. Ceria. Oh, kan. Ciao. Dia tak tahu fast tu dari mana. Ah. Ciao. Iqbal. Q lah. Q Zeko. Q lagi. Allah Akbar. Wait. Tangkap aku ni. Masuk tu lah. Belakang. Oh, kena mat. Dia bina kau. Allah Akbar. Thank you. Oh, datang pula ni. Dia minta lah. Hilang. Oh, orang kejar di belakang. Oh, our man. Aziz. Tapi macam mana boleh defend tu? Aku hidup. Gas. Top. Oh, dah LCC. Cool. Oh, Fazul, nice one, Fazul. Balik defend jap.
Allah mak, our Allah, man. Biar, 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 biar. Oh. Allah, aku salah tekan. Bawah diri, bawah diri. Bawah diri. Tu tu tu. Sun sun. Dah. Ciao ciao ciao. Slap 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 slap. Aku boleh saya ni. Allahu akbar. Oh, next one, next one. Tunggu. Oh, pop jam, pop jam. Wah, izah lagi. Buka smoke lagi kalau kau nak ni. Ada, ada. Sniper kat aku. Wah, dah pening. Dia bebek lagi, dia bebek lagi. Give, give me the dick. TP dulu saya. TP dulu saya. Kat aku, baik. Ini apa kat ni? Aku ada ganti apa? Guys, dia datang kat korang guys. Aku ni, aku ni, nanti ni. Alamak, aku tak ada TP dah, mat. Woo, nice! GG guys. Oh, oh. Tak, tak, jangan, jangan, tepi, jangan tepi, jangan tepi, jangan tepi. Aku boleh, mak. Aku boleh ni. Oh, ambil kau. Okay. Next one, Zik. Bimel lu lah, tak bimel. Hei, aku cakap mana? Bersatu kita teguh. Hei, korang tak ada creep pun. Oh, oh. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh, nampak tak? Azul lah, bersatu kita mati betul. Tak ada, tak ada mana. Bersatu kita teguh, guys. Saya datang guys. Saya datang bawa ni. Tangkap dia, tangkap dia, boy. Tangkap ni. Ambil kau, hilang terus. Kau pergi panjang dah. Yo. Oh. Aku. Oi. Nenek. The key is passion, you know. I wish I could get through it.